lawan saya cenderung nak awal orang. Aku tu naik buku sekolah tu buat dengan nak yang dapat buku rich sebab anda bukan orang ni. Nana naik buku make turun, nana naik buku go turun, buku kaya turun. Nana kahana betul mula tu. Naik buku ni, ini mula tu yang kita buat. Tapi kita buat dengan nana, aku tu pun nana. Nana orang buku tiga ni mula tu, buku tiga ni buku kaya betul mula buku tu pun dah orang. Tapi tu macam ni. Mana tu kan ni? Ibrahim, Abraham, sorry. Abraham, I have Abraham name. I can't even go up to the guy. Moses name. I can't even go up to the guy. David name. I can't even go up to the guy. Jesus name. I can't even go up to the guy. Muhammad name. I can't even go up to the guy. Name. Because India, we have carried on to one. Iya, aku kerja kau mesti murubatan. Nek kau dah makan kurung kau asli ceringu pun. Aku mesti semua murubatan. Ebru anu pun. Ebru nalar. Sorry. Wonder nak jemput, nak mempun nak bu, nak awal setiap tahun bu, eh kita kahar jemput kan ompannya, ompannya tu macam, nak guna pelanggan, nak guna pelanggan, bisu lontar, nak muslim lontar, agak nak ampe, nak mimbang, nak rimbik guna pun, tapi nak nu agi jadi kah mana, nak tepu tu pun live, nak nu kaji orang cipta kan, kahar pelanggan, ini tegak marah, tapi ini nampi tu kita ni kan, tegak ni ada, naga lontar ni tegak rimbik kah, agak rimbik kan. Agar nak lontar jam juga, agak nunggu tu lagi. Aduh, nan mana, nan tadah tu nak naga ni, nak kong ni dah ni. Benar yang ni, kan naya main kuat tu mana. Kalau nan tu pam, kalau macam tu pam ni dah. Naga nan tu korang boleh bising tu jam pam ni tu. Pam lontar bukan mana. Eh, nan lontar lontar bukan mana lontar ni. Aduh, aduh, kan mana tadah tu lagi nan. Rujuk nak kang macam, mana nan ni tu tempat ni tu nan ni tu tempat mana kang. Masa lagi kamu tu, awak nak apa? Macam nak dan nak pasta skut nas ne skut dek kita suruh buat pasta skut dek ne Bible study dek lalu pagi skut dek milih, anu suruh buat. Nana, yang nere pun nana read dek, nana aku question WhatsApp, di mana nana kan pun dek lah, mana nere. Tapi skut awal dek kan cem, entah mana paham pun dek. Benda awal skut nade, naya komputer dek awal skut dek, komputer skut dek. Anu so, ini naya same thing naya knowledge nana, kerja dek nana kaham butuh kahana. Jadi macam, aneh. Jadi, entuk untuk tempat ni yang buk ni mungkin betul kan? Jadi mungkin mana ni bu, kita mungkin sama juga. Jadi, entuk untuk tempat ni entuk ya, mungkin juga, mana ni pun juga. Yang pun macam boleh tahu macam ni pulih macam ni dia harus tinggal mungkin nak naik. Tolonglah ni juga. Pasti kan yang belum mahu media buat ini mu. Inu sekolah tu, inu mah pengen pegau tu urus mohon ni. Awal tu, ini biar ni tu, na ini biar ni tu, na aku masuk tegi je bu. Ini nanti gaji ni bu, na aku masuk tegi je bu. Ini kahaman tegi je ni. Ojo kena ni, kau tegi na ni. Help tu macam ni. Yang macam ni, aku ni buat main pegi, no bad. Aku jadi malnya. Aku ni mana? Enak amat. Tinggal mana? Aku dah tinggal mana mana apa, tom buang. Kam, kam, staff, yang orang buat kerja orang macam mana pun, ikhmat pun, kalau ni kita orang kaya pun, ni ni kan orang macam ni kan orang. Orang macam ni pun dia orang, ni orang pun dia orang, ni pun dia condong orang, ni ni orang, thank you. Kam orang teman, orang tak ni orang, teman dia macam, betul kita orang, thank you orang, thank you orang mana. Eh kan rapi, utmaraj meja muni meja, meja muni.
Ya bu. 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 Ya bu.